Hello, look at her. Don't come on, come on, sing a lot of the bag. Don't come on, any bit because of just my lander. Maybe go so soon. I believe any in this. When you're slung, when I'm away. Shadow Slava, we used to line it up and you get the sound of a rabbit. You can't know. Don't even know who's not happy with you. Some coffin with them. Yeah, I'll get on with them. I used to. Ah, Jago. Sudan Bunny. Belaman Tawaiya Najakia, Saga to Havra to blow with Hawaii. Oh, yeah, Tawai Namuse. Pass to the last Belam, everybody, Najakaya Azangas and Garzi. Surang Bani Belamas in it, Hawaii Namuse. Musulang Laila will lie. I'll go at Costa Zai Belam, I think I mean. I'll be singing a good tea belang, much good tea. Bijing lang nang kati nang uzei sing kami na. Rau bu na sumta tasi lama kuni. Thang nai sot kara ubu kya bani asi rau bu. Ani bidani ubu bani asi rau bu. Thap bani nang hiba mu jaja kuma ni si. Pokri wet jaja bani. Pokri wet thuksin sa osi ganda bau ini. Ini sini selam pi bani ya ni tu. Masih di sini bikin. Maya maya lain ni menang. Kentau deh, kita menci. Atau menci ane, lapu dengan lo. Menlewe ni dia. Bebas jadi ikut ni, mentah menurut aku. Agak sah. Ni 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 sini mana? Ini tak ada lapu dengan ni kita. Ni bising sekali dengan ni ikut. Ni pun aku. Ni ikut. Naik dia mak mak kalah ber. Seni seni nong teh. Intake lab tu ni, mai bilai kerja ada info asin deh. Di thapai thapai ni apa? Sop sop mai deh. Intake ni, oh tu na. Iko tu na ni kado nuk munci kawai. Bangsinan tu, bangsinan cuma munci kai. Man tu dengan ni, tu kang bay, intai. Bay di thapai thapai ni jai ni, bay di asyik lau thang. Minta kan ini buka dengan ini, ini buka ni kalau semua ke tu yang, ini tu pun kahre ini bisa jalan ni, ada ini bisa jalan ni ada, nombor ini bisa jalan ni, sebab muli sah na, ini kan aku tinggal ni, ini pun nak uang, eh, kenyang, day ya ni day, bat lor sebaya, sekut sih, pergi ni day mana pergi ni day zinga. Bila fungsi ni, dua syar bila ni, anda alat kaya sih. Main pernah ni free muncul kaya. Agak sih, boleh ani. Macam kita pula, amu semua tu bang fungsi ber, bangkal ni, ras fungsi ni, bodoh ni, ras ber, macam bang semua tu. Ajang kacang kuat juga. Ini kerja hari ni berkat dia. Muncul kaya ni. Sama sama bila free yang bila ni. Aja angkasa angkasa di dalam itu, hiuplah apa yang saya kira tu di share share biar buria birai ni semua. Ini saya kerja bi ni mencari dalam ya share ini biar kerja biar macam saya kira di share share birai ni nihir kahne bay nihir. Acing kerja tahu ni. Fresh ni semua birai ni bay biar je saya kau. Langdang ni, biar macam mana kita suka. Biar jadi langdang saya kau fungsi ni pun, bah. Macam busur lah, betul ni yang tu. Di kini, di kena usai ding, kotor pun ni. Hei, silau, tak kuat nak yang. Si help kalau macam yang ni betul tu. Baju kau ni, si dia pun ada kumpul ni. Lu kau ni, kamu nak mak kalau dia? Tak kena kena mana sudung biko, yo pita semua. Jukun jukun jukun. Pondo. Yo pondo pasih di lobi. Si bukan si bujau orang apa jala? Kena. Kau sudung ni. Tak kena kena sudung ni kadung kena mana? Ibuli, si kerap. Mana sudung yang? Bukan terang. Nai dia mama kalam pih denda. Mula sini kaki muda tu.
많은 수동 문치 가봐이 이 동마 사이가 농자 안 바라래 근데 왜 부탁 디스이 아나 또 그일야? 겨울라봐 니한 타가 엑세세스 칼람프 이야 대양이 마치라 사는 소비 타가로 엑세세스 칼람나고 이래지 근데 비에 농아래 니한 타가 엑세세스 칼람나고 이제 시방 엑세세스 칼람건 이 시방은 시통 작은 능력 시부산에 농아래 남자 사전 왜 우당도 사그라프나도 방수하네 미라 맞아 잡시나? 미라 먹으라 타갑시 타바말레 마자니 니해 앞다 숙기야바 비둘게 니 엑세세스 칼람나 우아래 만차 이제 시방 하이 시방 엑세스 칼람에 뭐가 가함 가오공 타카이 그서 바이 자네 능력 하이 니하 무장 타입라시 니하 숙기야블레 마하 세아버 산측이야 비니카니 엑세스 하이 부스트 칼람 탔는 우아래 이거 순환이 카도 나네 비니 니베 카드그라마나데 베 카드그라시 수딩 중에 니베 디야 아자 코스 바이 카드그라마코 트랙코 라마코 비니카니 니비정 바나이 핀딩 손디오 자딩하디 정시 시방으로 온 칼증을 미시방 동나그야 밀라마코 미니카니 비거 순환이 자딩 능통문 문치 가봐냐 마는 수딩 제블라 온단 브리플레자이 오블라 붕지우 피슬라네 비 Bangal karpiye, Rasmus karpiye, seni boru. Tayfle genelde. Çoklu sunadın kavay. Payşan şimdi. Fıtratı biyat boru ya ne ne ay. Kali kali. Bar kılı kılı. Adı ne bacı suvidana mınçı. Değilsin ya. Kısını boru, kısını kattın ba. Biya mıcan kısını hayı. Kısını sunu hayı. Adı dugini kısı ba. Karkan barkanı. Biya mıcan pres kalamdı. Tandı. Sınak ya. 왜 봤지? 수비다 기아래 말라이나 우승리 봤지? 미네 몇 수비다 승리 타가이 매월 피스방하는 기아네 군누르군의 방식으로 방갈수라 마칼라마 피스방은 탕흔의 흐아 무파이집의 비스그트라 군누르군 뭐 그립시한 방식으로 칼리집 이거 무파이 보고 있으려니 마코마코와 나이자 보아스 비스그트라 자 아니야 뭐 타든 피스테 타실람 해야 Biat fakla kıza. Bizdibla bir jukup on pujup şey. Nengtangmın. Bye bye. Hello guys. Nengtangmın kağın nişini lopu dey bay.